Hey! Belok lain? Nah, ini luak ni, Mimi. Mimi, Mister. Loko scene, podi scene kila warga kena ne. Hebei, hama mini aku tuan wedagat kamati. Mimi, ane kesab mu wedagat din Ravi sah gak? Ravi sah lang. Mang apa orang lagi kat sini? Mata bed tawat menteri. Mang udah gak kena manus. Mama, ini tuan tiada nak ni. Deng ayam tahin sami Suraj meet fena. Ini dia nak kata bahat kerana. Ahsetanmu ahsmalika.